Kepisunduan, kepisenangan dan konsikan, salam sejahtera untuk semua. Saya Ellen Dumbong ingin menanggapi tentang perkembangan semasa politik di Sabah. Seperti yang kita tahu, Dewan Undangan Negeri Sabah telah dibubarkan pada 6 hari bulan Oktober 2025 yang lalu. Ya, so politik kita di Sabah begitu panas sekali, begitu dan ramai yang bersemangat untuk membincangkan tentang arah masa depan kita ya di Sabah. Jadi saya bercadang untuk menanggapi, merasakan saya terpanggil untuk menanggapi kejadian-kejadian ini, rentetan perkembangan politik kita ini. Jadi dalam tempo dari sekarang hingga selepas pilihan raya, saya coba untuk memberi pendapat pendek daripada perspektif saya sebagai seorang penganalisis politik yang boleh dikatakan telah belajar tentang selok belok politik, sains politik di university, dan juga telah terlibat dengan pentadbiran dan pengurusan ekonomi dan kegiatan-kegiatan sosial dan budaya. Jadi saya pikir saya terpanggil untuk memberi pendapat ya. Jadi untuk keperluan hari ini, untuk permulaan, saya ingin mengulas sedikit tentang keputusan yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan selaku Presiden Parti STAH Sabah, dan mengambil keputusan beliau untuk keluar pada gabungan rakyat Sabah ya baru-baru ini bersama dengan SAPP ya, dengan SAPP pimpinan oleh Datuk Seri Panglima Datuk Seri Panglima Yong Tek Lee ya. Ya, jadi persoalannya kenapa STAH keluar daripada GPS ya. Sudah tentunya antara sebab-sebabnya ialah satu, ketidaksepakatan dalam GRS itu sendiri mengenai dengan pilihan raya dan kerjasama dengan Pakatan Harapan. Ya, STAH menolak rancangan dalam GRS untuk memberikan lebih banyak kerusi kepada PH daripada jumlah yang dianggap wajar oleh STAH. Ya, Dr. Jeffrey cakap patut PH dapat yang mengekalkan yang ada sekarang, lebih kurang 7 ke 8 kursi ya. Tetapi dalam perundingan yang akan datang ini, PH yaitu yang dipimpin oleh PMX, Datuk Seri Anwar Ibrahim, macam menuntut untuk mendapatkan lebih banyak kursi untuk Pakatan Harapan. PH yang mungkin ya PH ya, PKR yang merangkumi PKR dan DAP dan APCO ya, menghendaki lebih kurang 21 hingga 23 kursi yang dianggap oleh STAH agak keterlaluan ya. Karena ini Sabah ya, hanya ada 73 kursi. Sedangkan di Semenanjung banyak kursi. Sabah tidak kacau.
Sarawak tidak kacau di Semenanjung. Tapi pati-pati ini macam seolah-olah tamak, terlalu tamak. Bukan hanya mau kontrol di Semenanjung, tapi juga mau kontrol di Sabah. Jadi nampak gayanya Sabah didesak oleh pati-pati dari Malaya untuk merebut kursi-kursi yang ada di Sabah. Ya, idem dengan menggunakan calon-calon mereka, pilihan mereka, ya, yang taat pada mereka di Malaya, ya. Jadi itu satu sebab yang pertama. Sedangkan HJG ataupun yang lain-lain komponen dalam JRS lebih bersedia untuk bekerja sama. Dr. Jeffrey merasakan bahwa sekiranya Pakatan Harapan mendapat 20 hingga 23 kursi dan DAP minta lebih kurang 9 kursi dan APCO dapat 6 kursi, mungkin PH itu sendiri dan bekerja sama pula dengan UMNO, dan mungkin UMNO dapat let's say 10 kursi, maka mungkin selepas pilihan raya pati-pati Malaya akan mengontrol, mendapat kursi lebih kurang 45 kursi. Karena pati Malaya memang banyak kelebihan. Kelebihan dari segi apa? Dari sumber keuangan dan kemampuan mereka menggunakan jentera pilihan raya yang begitu canggih. Dana politik mereka tidak terbatas. Sedangkan di Sabah memang sentiasa kekurangan, ya. Jadi kalau mereka dapat 45 kursi, Sabah akan kehilangan, tidak akan kehilangan kuasa. Even HJG sendiri pun mungkin terlepas daripada jabatannya yang ada sekarang. Jadi itu satu. Alasan kedua ialah memang tekanan dari akar umbi, sentimen orang ramai. Dr. Jeffrey recognize PK dengan sentimen rakyat Sabah sekarang ini yang mahukan pati-pati tempatan. Mereka sudah nampak bila Sabah dipimpin oleh UMNO dan di bawah PH di 5 tahun yang lepas ini, apa yang sudah ada, kemudahan asas tidak diberikan dengan baik, ya. Bencana alam seperti banjir tidak diadres, tidak ditangani dengan baik, ya. Peluang pekerjaan masih terbatas, ekonomi yang lembab, dan kita kehilangan suara untuk menentukan arah tuju negara kita sendiri. Penyertaan kita dalam politik dipinggirkan, ya. Jadi tuntutan ini orang Sabah terutama yang muda-muda mahukan pembaharuan, dan Dr. Jeffrey merasakan dia peka dengan tuntutan ini, ya. Jadi bila tuntutan ini semakin meningkat, nah maka STA merasa adalah penting untuk respond, untuk mengikuti kehendak rakyat. Maka itulah dia keluar, ya. Satu lagi ialah otonomi Sabah. Ada kebimbangan tentang hakisan otonomi Sabah. Tangan-tangan dari kerajaan pusat sentiasa masuk ke negeri Sabah, coba kontrol sebanyak mungkin, ya. Antaranya ialah perairan Sabah.
perairan Sabah, Sabah hanya diberi lebih kurang 3 nautical miles. Sedangkan Sabah berhak dalam territorial waters 20 batu nautika dari pantai ataupun dari exclusive economic zone yang 200 nautical miles. Ada lagi continental shelf sampai 370 nautical miles. Tetapi Sabah coba dinafikan. Perairan Sabah untuk orang Sabah, untuk kerajaan negeri Sabah urus hanya 3 nautical miles. Ya. Di mana itu 3 nautical miles? Daripada Pulau Mantanani 3 nautical miles. Di mana tempat tangkap ikan lagi? Jadi perikanan Sabah punya kawalan sudah terbatas dengan hanya 3 batu nautika. Sedangkan yang lain di bawah federal. Ini antara contoh ya. Jadi Sabah kehilangan. Kerajaan pusat PMX juga ada itu yang untuk menggantikan JKK, bukan menggantikan, tapi ada federal version untuk JKK. Ini apa urusan ini? Ini untuk mencampuri pentadbiran kampung-kampung dari federal. Nah, jadi memang ada kerakusan dari kerajaan pusat dan PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim memang berpikiran untuk memusatkan sebuli-bulinya sebanyak mungkin kuasa negeri ke pusat. Ya. Jadi memang ada tuntutan ya. Jadi Dr. Jeffrey melihat ini ada tuntutan for Sabah for Sabahans. Sabah for Sabahan kenapa? Karena ini hanya tempat orang Sabah. Kalau tempat ini hilang, diambil orang Sabah mana ada tempat lagi. Kita memikirkan tentang Gaza, Palestina, kehilangan tanah, kehilangan kekuasaan. Tapi di Malaysia, kita sendiri, orang Sabah sendiri, coba dipinggirkan. Ya. Jadi, rumah kita jaga, dia orang cakap ya. Memang betul. Rumah kita harus jaga. Ya. Jangan orang lain pergi jaga rumah kita sehingga kita dikeluarkan daripada rumah kita sendiri ya. Begitu. Jadi titik puncak ya ialah isu pembahagian kursi yang akan datang ini. Jadi kalau Star kekal dalam PH itu, dalam GRS itu, dia mungkin akan dapat kekalkan 6 kursi. Atau paling-paling ditambah 1-2 kursi. Jadi Star merasakan bahwa kemampuannya lebih daripada itu. Maka itulah keluar ya. Oke, sekarang kita cakap serba sedikit tentang Dr. Jeffrey ya. Siapa sosok Dr. Jeffrey ini? Tetapi di Sabah ini kita semua lebih kurang sudah tahulah. Saya secara pribadi mengenal beliau sejak 1984. Saya jumpa beliau pertama kali di rumah Sabah di Kuala Lumpur. Semasa sambutan Hari Raya Aidilfitri. Masa itu saya pelajar di Universiti Kebangsaan Malaysia di Bangi dan saya datang. Dr. Jeffrey pada masa itu adalah timbalan pengarah Yayasan Sabah yang baru balik daripada Harvard University dan terus dilantik sebagai timbalan pengarah Yayasan Sabah. Jadi saya mengenali beliau begitu dan
Selepas itu saya keluar pada University 1987 dan saya bekerja di Institute for Development Studies (IDS) dan beliau adalah yang menubuhkan IDS ya. Jadi beliau pada masa itu adalah executive chairman IDS ya, bos lah nomor satu. Dan di bawah beliau ialah Dr. Maximus Ongkili ya. Dan di bawah Dr. Maximus Ongkili pada masa itu ialah kita punya Tampinai Wilfred Madius Tangau, dan saya di bawah Wilfred Madius Tangau. Jadi kami sentiasa berbincang lah, karena kebetulan bidang yang di bahagian kami itu ialah bahagian policy analysis ya. Jadi saya di bahagian pentadbiran dan analisa policy dasar-dasar ya. Jadi pada masa itu kami coba mengkaji bagaimanakah hubungan federal and state relation ini ya. Dan kami mendapati bahwa banyak kepincangan, banyak gap, banyak jurang di antara apa yang kerajaan pusat mahu dan kerajaan negeri mahu. Tiada keselarian ya. Kerajaan pusat mahu mendominasikan, kerajaan negeri mau otonomi. Karena Sabah masih miskin. Sumber-sumber di Sabah, terutamanya minyak, disedot ke Kuala Lumpur, ya, sehingga terbinalah Twin Towers, ya, Petronas Twin Towers. Patut itu menara Sabah Sarawak batu, karena itu minyak dari Sabah dan Sarawak, ya. Oke, tidak apa. Jadi daripada itu sampai sekarang Dr. Jeffrey sudah memperjuangkan isu-isu hak-hak Sabah ini. Sudah lebih 40 tahun. Beliau menekankan tentang 20 perkara yang menjadi asas utama dalam perbincangan IGC, Intergovernmental Report, yang akhirnya diserapkan dalam MA 63. Ya. Jadi beliau tekankan pada masa itu. Tapi sehingga kini pemahaman orang sudah membaca itu dan ini sudah memahami. Sekarang kita fokus kepada itu MA 63, yaitu perjanjian treaty yang telah didepositkan, telah didaftarkan di United Nations, di PBB ya. Jadi Dr. Jeffrey ini adalah seorang yang sangat berani ya, menentang tekanan persekutuan. Sedangkan yang lain-lain itu kadang-kadang lebih menjaga kedudukan periuk nasi mereka. Sedangkan Dr. Jeffrey ini macam mempunyai kesadaran yang tinggi dalam memperjuangkan hak-hak Sabah, dan oleh karena itu beliau macam terasa terpanggil lah ya. Dalam masa yang sama beliau peka dengan tuntutan rakyat Sabah dan memandangkan beliau ini lulusan University Harvard ya. Dulu di Harvard dia ambil master, kalau tidak silap saya lah, dia ambil master in public analysis, master in policy analysis, MPA ya, ataupun master in public administration ataupun dan law in diplomacy ya. Dan akhirnya beliau buat PhD
Kalau tidak silap saya, atas kerjasama Harvard University dengan Tufts University. Tufts University ini adalah satu universitas swasta yang berdekatan dengan Harvard University di Boston, Massachusetts, US. Jadi mereka ini sentiasa bekerja sama ya. Jadi beliau lulusan daripada sana dan beliau terlatih dengan analisis yang begitu mendalam ya. Beliau mempunyai analytical tools yang canggih, menganalisa, memahami. Dan tesis PhD beliau adalah kalau tidak silap saya adalah mengenai dengan pembangunan ekonomi di Malaysia. Ya, jadi beliau ini cukup pandai. Ya, jadi apa yang beliau katakan itu bukan sekadar retorik, tetapi sangat berasas. Beliau telah menulis beberapa buah buku. Semasa di IDS, beliau selalu memberi ceramah-ceramah ataupun menyampaikan kertas kerja di conference. Jadi memang mendalam lah, ya. Jadi itu yang serba sedikit yang saya boleh kongsikan untuk video pertama nih. Selepas ini ada lagi, tapi bukan hari ini. Jadi nantikan tentang tarik penentuan calon. Sekarang ini saya rasa STA sedang mengenal pasti calon-calonnya. Dalam satu video saya nampak Dr. Jeffrey cakap dia akan mencalonkan lebih kurang 40 kah, 45 calon kah, ya. Atau mungkin they go for 73, who knows, ya. Tetapi selalunya kita berpaksikan pada practicality lah, ya. Jadi saya percaya Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan dan staf sedang shortlisting ya calon-calon mereka, termasuk di kawasan saya sendiri di Dewan Undangan Negeri kawasan Dun, Bengkor. Di sana tuh panas juga itu ya. Oke, jadi kita serahkan pada beliau untuk memikirkannya, dan saya difahamkan beliau juga akan bekerja sama dengan pati-pati yang tempatan yang lain untuk bikin satu macam Sabah Block, Sabah First, ya. Jadi tenang dalam posisi, ya, bertindak waras. Kita gunakan sistem demokrasi dengan sebaik mungkin. Jangan ada tipu-tipu, jangan ada mudslinging, macam lempar lumpur antara satu sama lain, ya. Personal character assassination jangan, ya. Tetapi kita harus rasional dan kita mendoakan yang terbaik, dapatkan calon-calon yang terbaik, bukan hanya yang kuat bersuara, kuat berteriak, tetapi gunakan peluang ini untuk mengenal pasti calon-calon yang punya ide, punya wawasan, punya kemahiran dan pengetahuan untuk membantu kerjaan selepas pilihan raya ini. Untuk 5 tahun lagi kita coba membentuk satu kerajaan yang efisien, efektif, berintegriti, dan menguntungkan rakyat, ya. Dan kita bersihkan tempat ini, bersihkan Sabah, ya, dari segala-gala kemungkaran, dari segala yang negatif,
ya. So, tampinay ko ngawi, saudara-saudara sekalian, inilah perkongsian saya hari ini. Untuk yang akan datang, saya akan umumkan sekali lagi, ataupun saya akan terus keluarkan video lah, ya. Untuk itu, sekian dan terima kasih. Kepisenduan, kepisenangan, kaunsikan, hinakopo, ponsiko.